tipis-tipis. Kilo apa ni? Ya. Kilo apa? 50 lah. 50. Kilo bagi 40 lah. Oh, dah. Harga sekilo bang. Bagus siap bang, balik tak bedo dah bang. Kita orang ni. RM15 bang. Semua
makan terus ya. Kalau nak makan terus lah ni ya. Ha. Nak makan lah ni boleh. Kalau kita nak makan sekejap lagi, takut rumah. Oh, tak apa. Boleh ya. Tambah. Bus sekali je. Ya. Ayam satu bungkus ya. Ah, satu bungkus ya. Bawa ayam dua bungkus. Ha. Okey, boleh bagi pada dua bungkus. Okey, dah jual ni. Tak perlu tahu nak. Tak perlu tahu nak. Oh, lama dah. Ah, bagi pak buyung kat ni. Buyung tak ada. Jangan ambil muka dia lah. Ya. Abah-abah kena macam apa?
Dengki je tu habis dah. Tadi. Tengok.